4G CPE. Nombor dah. Nombor ni. Wi-Fi ni macam port Wi-Fi kan. Password 1 sampai 8. Dah habis story. Patah hari kau. Password 1 sampai 8. Okey, Chun, connected. Chun. Connected tu okey kan? Jimat. Ha, dah. Okay. Apa dia? Satu merah apa? Tu 4G. Kita ni terlalu tutup password. Password dah pagi. Kita di dalam Malaysia boleh tutup. Boleh tutup. Terbuka tak apa. Tak ada masalah. Cuma kan dia tak kacau pun. Tak kacau pun. Oh, Wi-Fi bergerak. Oh. Ini nama dia Pekan Pekala Hulu. Ini kami 7 biji semua. Melalui masuk melalui border betong. Sekarang ni masuk malam. Insurans PM2 dengan white card semua tak beli. Dah 29 kena tutup. Ni insya-Allah dah. Balai polis air panas. Untuk cop segala grant. Kamu foto stick kan? Ha. Cok lu. Tak tahu tanya. Go. Dah ada cok kenal lagi ah? Ah, tak perlu dah. Tak perlu dah. Bila lah cok? 24 bulan 7. Oh, cok ah, cok. Cok ah. Cok weh, cok kau weh. Dia bawa grauri tak payah cok ah. Oh, rupanya dah cop pun kena cop balik tau. Tapi cop pun tak apa tau dia. Tapi ya. Perasaan hang dah terkeluar daripada Malaysia oi. First time hang keluar daripada Malaysia oi. Tak cok ni. Oh, keluar daripada Malaysia roh. Ya Allah. Dah pakai ya. Dah pakai kan tu. Custom ni Thailand apa? Kami dah tak boleh tulis. Oh, selagi lah. Kalau tulis, dia reject balik korang. TM? Sama lah. TM pun sana? TM2, TM3, TM6. Beli kan? Oh, sana ke? Bukan beli. Bayar dia RM2, dia tukar tulis kan? Oh. Oh. Bukan ni kat siang tu. Kat siang. Memang buka pagi 9 hari? Bila 10 macam tu lah. Tengok lah ni, dia orang besok. Buat dia orang nak masuk. Hak orang booking siap dah. Tadi Ducati ni pun. Jadi, tak payah. Jom. Ya. Di mana ni? Kening.
Pinang. Jauh. Kali start dekat Pinang juga apa? 6 suku. Ya, 6 suku. Mai sini. Apa? Betul lah. Oh. Tak awal sikit lah. Habis kerja baru maya. Habis kerja, tak payah ambil cuti. Awal sikit. Senang lah. Tanah kali hotel ni senang. Awal ramai. Kadang kami tidur sana, tidur air weng. Tidur kaki bukit. Dah booking lah. Tak tidur lah, pekan tak tidur. Tak pergi terus pergi sana. Itu sebenarnya sana. Makan-makan lagi terus pergi. Lampu, lampu terang. Gila. Oh. Okey, okey. Okey. Tapi okay, semua cukup ah. Cukup. Ada insurans. Okey, ada insurans cukup. Malam lah, Maya. Pernah. Kerja apa? Kenal? Ada apa? TM. Tak TM je? Oh, ada. TM je. Ni yang bagi mana kak? Ini bagi dalam. Ada dua ni? Ya. Kali dengan ni? Ini simpan. Okey. Buat panggil lah. Ini seorang lah. Ha. Seorang empat ni. Seh. Mas Jatra. Ni sini. Abang yang bubak awal. RM2. RM2. Ini ke ni? RM4. RM4. Ambo ah. Ambo. Ambo. Tapi dua kali guna rapi. Foto warna apa? Ah, biru. Thank you. Dalam ah. Masih blok. Thank you. Oh.
Bawah ni? Tak, boleh lah, masuk waktu bawah. Tak, masuk bawah. Wah, nampak tu, tempat tengah luas tu. Sepuas-puasnya. Tapi kipas angin tak ada kan? Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kasut. Kalau tak ada Prisma 5 baht. Nak beli kasut tu 30 baht lah. Wow. Sampai mana kita ni? Sampai puncak. Mari. Cari breakfast pula. Ui, tenang. Mana? Terus sana, nak main lagi tak? Mesti? Mesti? Sekejap. Rugilah. Tapi syarat dia, kena tidur sini. Lagu lambat tak, Mak? Bangun lambat. Tegang duit ni. 20 eh? Haa, 20. Wah, lepas kelah kan.
Bulu ayam kat mana ada? Ada. Oh, tiga gini ya? Oh. Okay, mana? Tapi ambil tunnel lah pak orang. Dah tak silap saya, motor boleh pakai yang taruh. Tapi tak tahu siapa dia tak pergi masuk. Thank you. Haa. Wah, teruk apa-apa ni. Haa, tapi sini lah kan, terowong lah. Masuk sampai sini pun boleh. Tapi sini pusing balik. Okey, oh kelas sinilah. Kita keluar ni lagi. Dah lah kita shortcut. Shortcut sekali satu. Shortcut tu. Shortcut juga. Jom. Alright. Kita masuk. Buat awal dekat sebelah. Ni telah roboh ni nak tengok kita ni. Banyak nanggit eh. Ha. Buang dah. Ya. Oi. Selamat. Itu. 1000 tahun katanya. Dulu oh, dulu baru kita. Jalan keluar. Yang tu eh. Yang boleh view pun. Masuk terowong. Keluar terowong. Tengok pokok besar tu. Ni buah ni. Oh ni. Torpedo. Ni lah pokok api. Par. Dar pairan, amar pan. Mar pan. Okey. Okay, thank you.
parking dulu, kita pergi declare dulu. Masuk sini. Bawa balik cannabis atau produk untuk cannabis in Indonesia again. Ya, ya. Hobo-hobo. Kingdom of Thailand. Let's go! Balik!